Hari ini, mari kita belajar firman Tuhan dengan khotbah yang bertajuk, Apakah yang paling bernilai di syurga? Kalian, kita perlu sedar nilai iman kita dahulu. Barulah kita boleh memiliki iman yang lebih besar dan kuat, yang menjadi teladan kepada orang lain. Sebaliknya, jika kita tidak memahami nilai kehidupan iman, kita hanya ikut perbuatan orang lain. Dengan melakukan ini, iman kita tidak boleh mendatangkan hasil yang baik. Saya pernah berkongsi kisah berikut dengan kamu dahulu. Dalam filem animasi Putra Mesir, ada pepatah yang perlu diberi perhatian. Danau emas di padang pasir tidak lebih bernilai daripada sebuah mata air. Bagi seekor domba sesat, seorang gembala jauh lebih penting daripada seorang raja yang kaya. Lebih di sini bermaksud lebih bernilai. Mengenai kedudukan sosial, bukankah kedudukan raja lebih tinggi dan bernilai daripada yang lain? Ya, jauh lebih tinggi. Namun bagi seekor domba sesat, seorang gembala yang boleh membimbing jalan lebih bernilai daripada raja yang berkuasa. Apabila kita mempertimbangkan sebab sesuatu menjadi bernilai, kita mesti mengambil kira bahawa nilainya boleh diubah oleh persekitaran. Dalam persekitaran yang selesa dan damai, dengan persekitaran padang gurun, nilainya berbeza. Semasa hidup di bumi, ramai orang menilai dan mengejar emas, kuasa dan kemasyhuran. Tetapi, apabila mereka masuk ke kerajaan syurga, bukankah apa yang mereka anggap bernilai akan berubah? Baru-baru ini, sesuatu situasi tercetus antara Amerika Syarikat dengan Korea Utara. Bukankah konflik itu begitu tegang, sehingga mereka sedia untuk melepaskan misil dan serang satu sama lain? Dalam situasi itu, apakah komoditi yang paling bernilai sekiranya peperangan tercetus? Jika sebuah negara berperang, wang kertas menjadi sekeping kertas yang tidak bernilai. Orang mula membeli logam berharga seperti emas. Harga emas mula meningkat dengan cepat. Walaupun orang menganggap emas sebagai sesuatu yang bernilai, menurut buku Zefanya, bab 1 ayat 18, Tuhan berkata, mereka tidak dapat diselamatkan oleh perak atau emas mereka pada hari kegemasan Tuhan. Terdapat perbezaan antara apa yang orang anggap bernilai di bumi dengan apa yang bernilai di syurga. Seorang kaya mati dan berdiri di hadapan Tuhan pada hari penghakiman. Dengan menggunakan simpanan seumur hidupnya, dia membeli emas yang berkuantiti banyak dan ingin membawanya ke syurga. Jadi dia merayu kepada Tuhan dan berkata, saya bekerja keras seumur hidupku dan meninggalkan banyak emas di bumi. Benarkan saya membawanya ke syurga? Orang itu merayu dengan bersungguh-sungguh. Jadi Tuhan menunaikan hasratnya. Dengan segala kekuatannya, orang itu mengheret semua emas yang dikumpul olehnya ke syurga. Tetapi apa yang dia dapati ketika tiba, jalan syurga diturap dengan emas. Di syurga, emas tidak lebih bernilai daripada seketul batu yang digunakan untuk menurap jalan. Tetapi dia menghabiskan seumur hidupnya untuk sesuatu yang tidak bernilai. Emas ialah sesuatu yang biasa di syurga, sehingga jalan diturapi dengannya. Jadi dia sesal mengabdikan seumur hidup dan masa beliannya untuk sesuatu yang tidak bernilai. Seperti ini, apa yang bernilai di bumi berbeza dengan apa yang bernilai di syurga. Bukankah Alkitab mengatakan bahawa waktu kita di bumi hanya sementara? Hidupmu itu sama seperti uap yang sebentar saja kelihatan lalu lenyap. Beginilah penjelasan Alkitab tentang jangka hidup manusia. Mari kita lihat buku Ibrani, bab 9 ayat 27. Manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja. Ini bermaksud semua orang akan menghadapi kematian. Manusia berkelakuan, bagaikan mereka akan hidup selamanya di bumi ini, sehingga mereka mati. Ini masalahnya. Manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu apa yang berlaku? Dihakimi.
Selepas penghakiman, kita tidak ada pilihan, tetapi masuk salah satu daripada dua tempat, syurga atau neraka. Untuk pergi ke syurga, kita perlu melakukan apa yang bernilai semasa hidup di bumi. Di dalam Alkitab, tertulis bahawa semua orang akan mati dan menghadapi penghakiman suatu hari nanti. Untuk menyelamatkan kita dari penghakiman neraka, Tuhan datang ke bumi ini. Bukankah Tuhan datang kali kedua untuk menebus kita daripada dosa dan membawa kita ke syurga? Di padang gurun, air lebih bernilai daripada emas. Bagi domba sesat, seorang gembala lebih bernilai daripada seorang raja. Manusia menilai sesuatu bergantung kepada situasi. Daripada fokus pada apa yang dianggap bernilai dalam kehidupan sementara di bumi, marilah mengejar apa yang benar-benar bernilai, abadi, dan boleh membawa kita ke syurga. Mari kita lihat buku 1 Petrus, bab 1, ayat 24. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering, dan bunga gugur. Tetapi, hanya apa yang tetap untuk selama-lamanya, firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu. Di dalam buku 1 Petrus bab 1, bunga, rumput, dan kemuliaan disebut. Namun, semua ini akan gugur dan hilang. Bagaimana pula dengan firman Tuhan? Firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Ada yang berkata, mereka yang tidak percaya kepada Tuhan hidup selesa, hidup dalam kekayaan dan kekuasaan. Tetapi, kemuliaan mereka hanya seketika, seperti sekelip mata. Di dalam kerajaan abadi yang akan kita diami, perkara-perkara seperti itu tidak dianggap bernilai. Andaikan seseorang cuba melintasi padang gurun dengan anggapan sekeping emas sebagai sesuatu yang bernilai. Namun, bagaimana jika dalam perjalanannya tiada makanan atau minuman? Apakah yang emas itu boleh lakukan untuknya pada waktu itu? Dalam kes ini, segelas air akan jauh lebih bernilai daripada sekeping emas yang berat. Melalui buku 1 Petrus, kita patut memahami apa yang ada nilai tertinggi dan dianggap berharga di syurga dengan betul. Melalui Alkitab, Tuhan membangunkan kita untuk memahami betapa bernilainya syurga supaya kita boleh buat persediaan untuk hidup di kerajaan syurga yang abadi. Memandangkan kemuliaan dunia ini bagaikan rumput dan bunga, kita mesti berpegang pada firman Tuhan. Sekarang, mari kita memahami kekuasaan firman Tuhan melalui buku Bilangan, bab 21 ayat 5. Lalu mereka berkata-kata melawan Tuhan dan Musa, "Mengapa kamu memimpin kami keluar dari Mesir, supaya kami mati di padang gurun ini? Sebab di sini tidak ada roti dan tidak ada air. Dan akan makanan hamba ini kami telah muak." Makanan hamba ini merujuk kepada mana, makanan yang diturunkan Tuhan dari syurga selama 40 tahun. Pada mulanya, mereka menganggap itu sebagai mujizat. Dalam perjalanan di padang gurun, tidak ada makanan. Tetapi Tuhan menurunkan makanan selama 40 tahun. Itu ajaib, dan orang Israel sangat terkagum. Itu bukan jumlah yang sedikit. Itu cukup untuk memberi makan lebih daripada 3 juta orang. Pada mulanya, mana sangat berharga dan manis bagi mereka, sehingga mengatakan bahawa rasanya seperti kuih madu. Namun, tidak lama kemudian, di dalam buku Bilangan bab 21, mereka memanggilnya makanan hambar. Ini kerana mereka memakannya setiap hari selama 40 tahun. Ayat 6, lalu Tuhan menyuruh ular-ular tedung ke antara bangsa itu, yang memagut mereka, sehingga banyak dari orang Israel yang mati.
Kemudian datanglah bangsa itu mendapatkan Musa dan berkata, "Kami telah berdosa, sebab kami berkata-kata melawan Tuhan dan engkau. Berdoalah kepada Tuhan, supaya dijauhkannya ular-ular ini daripada kami." Lalu Musa berdoa untuk bangsa itu. Maka berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Buatlah ular tedung dan taruhlah itu pada sebuah tiang. Maka setiap orang yang terpagut, jika ia melihatnya, akan tetap hidup." Lalu Musa membuat ular tembaga dan menaruhnya pada sebuah tiang. Maka jika seseorang dipagut ular dan ia memandang kepada ular tembaga itu, tetaplah ia hidup. Di sini, ada pengajaran yang sangat penting. Dalam perjalanan di padang gurun selama 40 tahun, banyak orang Israel mati dipatuk ular tedung. Mereka merayu kepada Musa dengan berkata, "Kami telah berdosa dan malapetaka ini menimpa kita. Berdoalah untuk kita, supaya Tuhan selamatkan kita." Tuhan mengasihani mereka dan memberikan perintah ini kepada Musa. "Buatlah ular tedung dan taruhlah itu pada sebuah tiang. Maka setiap orang yang terpagut boleh melihatnya, dan aku akan membuka jalan untuk hidup bagi dia." Musa memberitakan firman yang Tuhan berikan kepadanya. Kita perlu memberikan perhatian kepada peristiwa ini di padang gurun yang berlaku semasa perjalanan 40 tahun orang Israel. Ada dua kumpulan orang. Satu kumpulan hanya menilai apa yang kelihatan dan berkata, "Ular tembaga selamatkan kita." Namun pada hakikatnya, ular tembaga itu tidak berkuasa untuk menyembuhkan sesiapa. Secara literal, itu hanya ular yang dibuat dengan tembaga. Ia tidak dapat mempengaruhi kehidupan sesiapa. Firman Tuhan, sesiapa melihatnya akan tetap hidup, yang menyelamatkan orang Israel. Walau bagaimanapun, orang Israel mengabaikan firman Tuhan dan mula menyembah ular tembaga sebagai dewa mereka. Mari kita sambung dengan buku 2 Raja-Raja, bab 18. Apabila kita belajar apa yang berlaku dalam sejarah, kita akan dapat jawapannya. Apakah yang paling bernilai dalam kerajaan syurga? Buku 2 Raja-Raja, bab 18 ayat 1. Maka dalam tahun ketiga zaman Hosea bin Elah, Raja Israel, Hizkia, anak Ahaz Raja Yehuda menjadi raja. Ia berumur 25 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 29 tahun lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Abi, anak Zakaria, yang melakukan apa yang benar di mata Tuhan, tepat seperti yang dilakukan Daud, bapa leluhurnya. Dialah yang menjauhkan bukit-bukit pengorbanan, dan yang merobohkan tugu-tugu berhala, dan yang mendebang tiang-tiang berhala, dan yang menghancurkan ular tembaga yang dibuat Musa. Sebab sampai pada masa itu, orang Israel memang masih membakar korban bagi ular itu, yang namanya disebut Nehustan. Apakah yang dilakukan oleh orang Israel? Mereka membakar korban bagi ular itu. Dengan kata lain, mereka menyembah ular tembaga sebagai dewa. Apakah yang Hizkia lakukan? Dia menghancurkan ular tembaga yang namanya disebut Nehustan. Pada zaman Raja-Raja Israel, 800 tahun selepas Musa membuat ular tembaga itu, orang Israel terus menyembah ular tembaga sehingga waktu itu. Tuhan tidak kelihatan kerana dia wujud sebagai roh. Namun, apabila mereka melihat ular tembaga yang kelihatan, luka patuk ular mereka sembuh dan racun menjadi tidak berkesan. Orang Israel berfikir, ular tembaga sangat berkuasa, dan mula menyembahnya sebagai Tuhan mereka. Di sini, masalahnya adalah mereka mengambil ringan firman Tuhan apabila dia berkata, "Sesiapa melihatnya akan tetap hidup." Bukan ular tembaga yang membuka jalan kepada kehidupan bagi mereka, tetapi firman Tuhan. Kita harus mentaati dan hidup menurut firman yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Bukankah ini jalan yang paling berhikmat dan betul untuk menjalani hidup kita di bumi? Mari kita lihat buku Wahyu, bab 22 ayat 18. Aku bersaksi kepada setiap orang yang mendengar perkataan-perkataan nubuat dari kitab ini. Kitab ini bermaksud Alkitab. Jika seorang menambahkan sesuatu kepada perkataan-perkataan ini, maksudnya jika seorang menambahkan apa-apa ke dalam Alkitab, maka Tuhan akan menambahkan kepadanya malapetaka-malapetaka yang tertulis di dalam kitab ini. Dan jikalau seorang mengurangkan sesuatu dari perkataan-perkataan,
dalam erti lain menolak apa-apa dari kitab nubuat ini, maka Tuhan akan mengambil bagiannya dari pohon kehidupan dan dari kota kudus, seperti yang tertulis di dalam kitab ini. Memandangkan apa yang tertulis di dalam Alkitab, memegang nilai yang tertinggi, Tuhan memberitahu kita supaya jangan menambahkan atau mengurangkan darinya. Menurut pendapat sendiri, kita mesti percaya bahawa segala yang Tuhan katakan atau ramalkan adalah benar, seperti yang tertulis di dalam buku Yesaya, bab 46 ayat 10. Tuhan yang memberitahukan akhir sesuatu sejak awalnya, menurap jalan ini untuk membimbing manusia kepada keselamatan. Oleh itu, manusia patut memahami nilainya dengan betul dan menjalani kehidupan yang taat kepada firman Tuhan. Kita boleh memasuki kerajaan syurga hanya apabila kita melakukan ini. Bukankah Tuhan sedang mengajar kita ini? Mari kita lihat buku Ulangan, bab 28 ayat 1. Jika engkau baik-baik mendengarkan suara Tuhan, Tuhanmu, dan melakukan dengan setia segala perintahnya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, apa yang akan Tuhan lakukan? Maka Tuhan, Tuhanmu, akan mengangkat engkau di atas segala bangsa di bumi. Kalian, siapakah yang dianggap sebagai orang termasyhur di dunia ini? Mungkinkah dia seorang graduan dari University Harvard? Mungkinkah dia seorang graduan dari University Oxford? Memandangkan orang duniawi menilai perkara-perkara ini, mereka percaya orang yang termasyhur akan keluar dari tempat-tempat begini. Namun, baik Yesus maupun Rasul Petrus tidak berasal dari latar belakang begini. Tertulis bahawa mereka yang akan diangkat tinggi di atas segala bangsa adalah mereka yang mentaati Tuhan dan mengikut perintah Tuhan dengan setia. Ayat 2. Segala berkat ini akan datang kepadamu dan menjadi bagianmu jika engkau mendengarkan suara Tuhan, Tuhanmu. Memandangkan firman Tuhan, berwibawa tinggi dan ada kuasa yang menakjubkan. Segala berkat ini akan datang kepadamu dan menjadi bagianmu jika engkau mendengarkan suara Tuhan, Tuhanmu. Diberkatilah engkau di kota dan diberkatilah engkau di ladang. Diberkatilah buah kandunganmu, hasil bumimu dan hasil ternakmu, yakni anak lembu sapimu dan kandungan kambing dombamu. Diberkatilah bakumu dan tempat adonanmu. Diberkatilah engkau pada waktu masuk dan diberkatilah engkau pada waktu keluar. Apabila kita mentaati firman Tuhan, kita akan diangkat tinggi di atas segala bangsa. Mereka yang percaya dengan sepenuhnya ajaran ini dan mentaatinya, tahu nilai firman Tuhan. Mari kita lihat buku Daniel, bab 3 ayat 1. Raja Nebukadnezar membuat sebuah patung emas yang tingginya 60 hasta dan lebarnya 6 hasta dan didirikannya di dataran Dura di wilayah Babel. Lalu Raja Nebukadnezar menyuruh orang mengumpulkan para wakil raja, para penguasa, para bupati, para penasihat negara, para bendahara, para hakim, para ahli hukum, dan semua kepala daerah untuk menghadiri pentadbisan patung yang telah didirikannya itu. Lalu berkumpullah para wakil raja, para penguasa, para bupati, para penasihat negara, para bendahara, para hakim, para ahli hukum, dan semua kepala daerah untuk menghadiri pentadbisan patung yang telah didirikan Raja Nebukadnezar itu. Dan berserulah seorang bentara dengan suara nyaring, "Beginilah dititahkan kepadamu, hai orang-orang dari segala bangsa, suku bangsa dan bahasa, demi kamu mendengar bunyi sangkakala, seruling, kecapi, rebab, gambus, serdam, dan berbagai-bagai jenis bunyi-bunyian, maka haruslah kamu sujud menyembah patung yang telah didirikan Raja Nebukadnezar itu." Ayat 6. Siapa yang tidak sujud menyembah akan dicampakkan seketika itu juga ke dalam perapian yang menyala-nyala. Sebab itu demi segala bangsa mendengar bunyi sangkakala, seruling, kecapi, rebab, gambus, dan berbagai-bagai jenis bunyi-bunyian, maka sujudlah orang-orang dari segala bangsa, suku bangsa dan bahasa, dan menyembah patung emas yang telah didirikan Raja Nebukadnezar itu. Di dalam Alkitab tertulis, "Jangan ada padamu Tuhan lain di hadapanku." Salah satu daripada 10 hukum berkata, jangan sujud menyembah kepada patung. 3 sahabat Daniel, Shadrach, Meshach, dan Abednego, semua percaya kepada Tuhan. Mereka dibawa menghadap raja kerana tidak menyembah patung yang didirikan raja. Ayat 13. Sesudah itu Nebukadnezar memerintahkan dalam marahnya dan geramnya untuk membawa Shadrach, Meshach, dan Abednego menghadap. Setelah orang-orang itu dibawa menghadap raja,
Berkatalah Nebukadnezar kepada mereka, apakah benar, hai Sadrak, Mesak dan Abednego, bahwa kamu tidak memuja dewaku dan tidak menyembah patung emas yang kudirikan itu? Sekarang jika kamu bersedia, demi kamu mendengar bunyi sangkakala, seruling, kecapi, rebab, gambus, serdam, dan berbagai-bagai jenis bunyi-bunyian, sujudlah menyembah patung yang kubuat itu. Tetapi jika kamu tidak menyembah, kamu akan dicampakkan seketika itu juga ke dalam perapian yang menyala-nyala. Dan dewa manakah yang dapat melepaskan kamu dari dalam tanganku? Raja memberikan satu peluang kepada mereka, kerana mereka dipandang tinggi oleh Raja. Ayat 16. Lalu Sadrak, Mesak, dan Abednego menjawab Raja Nebukadnezar, tidak ada gunanya kami memberi jawab kepada Tuanku dalam hal ini. Tidak ada gunanya kami memberi jawab. Nilai pemberian Tuhan kepada kami tidak boleh dibandingkan dengan apa yang Raja boleh berikan kepada kami di bumi ini. Tanya diri sendiri, sekiranya kami patut ikut perintah Tuhan atau perintah Raja? Ayat 17. Jika Tuhan kami yang kami puja sanggup melepaskan kami, maka Ia akan melepaskan kami dari perapian yang menyala-nyala itu dan dari dalam tanganmu, ya Raja. Tetapi seandainya tidak, hendaklah Tuanku mengetahui, ya Raja, bahwa kami tidak akan memuja dewa Tuanku dan tidak akan menyembah patung emas yang Tuanku dirikan itu. Maka meluaplah kegeraman Nebukadnezar. Air mukanya berubah terhadap Sadrak, Mesak, dan Abednego. Lalu diperintahkannya supaya perapian itu dibuat 7 kali lebih panas dari yang biasa. Perapian digunakan untuk mencair logam seperti besi. Lalu diperintahkannya supaya perapian itu dibuat 7 kali lebih panas dari yang biasa. Kepada beberapa orang yang sangat kuat dari tenteranya, dititahkannya untuk mengikat Sadrak, Mesak, dan Abednego dan mencampakkan mereka ke dalam perapian yang menyala-nyala itu. Bagi ketiga-tiga orang ini, firman Tuhan, Raja segala raja, jauh lebih penting dan berharga daripada yang lain. Tidak kira berapa banyak kita berusaha untuk melanjutkan kehidupan sementara kita di bumi, lambat laun kita semua akan mati. Hari-hari kita di bumi hanya singkat, sama seperti sekelip mata. Mereka memahami prinsip kehidupan ini dan menilai perkara-perkara syurgawi dan berkata, kita tidak boleh sekali-kali melakukan apa yang Tuhan perintahkan untuk tidak lakukan. Raja coba meyakinkan mereka sebaliknya, tetapi mereka tidak ubah fikiran. Jadi Raja mencampakkan mereka ke dalam perapian. Tentera yang membuang Sadrak, Mesak, dan Abednego ke dalam perapian dibunuh oleh api. Tetapi ketiga-tiga orang itu tidak dicedera oleh api. Tidak pun seurat rambut mereka hangus. Apa yang perlu diberi perhatian adalah ketiga-tiga orang itu memahami nilai kerajaan syurga. Apakah yang paling dinilai oleh mereka? Firman Tuhan. Mereka selalu memberikan perhatian terhadap firman Tuhan. Akhirnya, mereka dihormati oleh para pegawai dan juga menjadi pegawai yang berposisi tinggi di Babel. Orang tawanan dilantik oleh Raja untuk menjadi seorang pegawainya adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Sama seperti nenek moyang iman yang tidak bergoyah dalam situasi itu, hal yang sama berlaku untuk Anda dan saya. Dari buku Kejadian hingga Wahyu, kita boleh cari banyak catatan mereka yang berdiri di pihak Tuhan dalam apa jua situasi. Tuhan telah mengajar kita untuk mentaati dan mengikuti firman Tuhan, menyebut hari Sabat dan Paskah ketika hidup di bumi ini. Mereka yang dibimbing oleh firman itu akan diangkat tinggi di atas segala bangsa. Selepas membimbing segala bangsa ke jalan keselamatan, bukankah mereka akan bersinar selamanya seperti bintang-bintang di syurga abadi? Mari kita lihat satu ayat lagi di dalam buku Matius bab 26. Matius bab 26 ayat 6. Ketika Yesus berada di Betania, di rumah Simon si Kusta, datanglah seorang perempuan kepadanya, membawa sebuah buli-buli polam berisi minyak wangi yang mahal. Minyak itu dicurahkannya ke atas kepala Yesus, yang sedang duduk makan. Melihat itu murid-murid gusar dan berkata, untuk apa pemborosan ini? Sebab minyak itu dapat dijual dengan mahal, dan wangnya dapat diberikan kepada orang-orang miskin. Tetapi Yesus mengetahui pikiran mereka, lalu berkata,
Mengapa kamu menyusahkan perempuan ini? Sebab ia telah melakukan suatu perbuatan yang baik padaku. Karena orang-orang miskin selalu ada padamu, tetapi aku tidak akan selalu bersama-sama kamu. Sebab dengan mencurahkan minyak itu ke tubuhku, ia membuat suatu persiapan untuk penguburanku. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya di mana saja Injil ini diberitakan di seluruh dunia, apa yang dilakukannya ini akan disebut juga untuk mengingat dia. Di sini tertulis murid-muridnya, tetapi buku Yohanes bab 12 yang merujuk kepada Yudas Iskariot yang berfikir minyak wangi itu dibazirkan. Yohanes bab 12 ayat 1. 6 hari sebelum Paskah, Yesus datang ke Betania, tempat tinggal Lazarus, yang dibangkitkan Yesus dari antara orang mati. Di situ diadakan perjamuan untuk dia, dan Marta melayani. Sedang salah seorang yang turut makan dengan Yesus adalah Lazarus. Maka Maria mengambil setengah kati minyak narwastu murni, yang mahal harganya, lalu meminyak kaki Yesus, dan menyekannya dengan rambutnya, dan bau minyak semerbak di seluruh rumah itu. Tetapi Yudas Iskariot, seorang dari murid-murid Yesus, yang akan segera menyerahkan dia, berkata, mengapa minyak narwastu ini tidak dijual 300 dinar dan uangnya diberikan kepada orang-orang miskin? Hal itu dikatakannya bukan karena ia memperhatikan nasib orang-orang miskin, melainkan karena ia adalah seorang pencuri. Ia sering mengambil uang yang disimpan dalam kas yang dipegangnya. Maka kata Yesus, biarkanlah dia melakukan hal ini, mengingat hari penguburanku, karena orang-orang miskin selalu ada pada kamu, tetapi aku tidak akan selalu ada pada kamu. Di sini, terdapat dua watak yang bertentangan, Maria dan Iskariot. Maria tahu dengan jelas bahwa Yesus Kristus ialah Tuhan yang datang ke bumi ini untuk menyelamatkan manusia. Adiknya Marta juga tahu dengan jelas. Itulah sebabnya Yesus menghargai rumah tangga Maria. Pada zaman itu, upah kerja sehari adalah 1 dinar. Memandangkan kos minyak wangi adalah 300 dinar, ia sama dengan upah setahun. Apabila Maria menuangkan minyak wangi pada tapak kaki Yesus, Yudas Iskariot berasa ia sesuatu pembaziran. Dan dia fikir kepada dirinya, jika kita mengira kos minyak wangi itu, ia sangat mahal. Yudas Iskariot amat menilaikan minyak wangi itu, hanya berfikir nilai keuangannya. Sebaliknya, Maria menuangkannya dengan memikirkan bahwa nilainya sedikit berbanding dengan Yesus Kristus. Apabila kita melakukan sesuatu, kita perlu tanya diri sendiri, adakah saya melakukan ini memikirkan nilai syurga atau saya hanya memikirkan kemuliaan dunia ini? Kita mesti menjadi orang yang selalu memikirkan nilai syurga. Jadi, apakah yang paling bernilai di syurga? Jika kita menyimpulkan semua ajaran Alkitab, itu adalah untuk mentaati dan hidup menurut firman Tuhan. Menurut Alkitab dan para nabi, ini cara terbaik untuk mengumpulkan berkat di syurga. Jika engkau melakukan dengan setia segala perintah Tuhan, diberkatilah engkau pada waktu masuk, dan diberkatilah engkau pada waktu keluar. Tuhanmu akan mengangkat engkau di atas segala bangsa di bumi. Kemuliaan dunia ini hanya sementara, dan akan segera hilang. Bagaimana pula dengan kemuliaan syurga, yang bertahan selama-lamanya? Semua saudara-saudari di Sion, marilah selalu merenungkan apa yang dianggap bernilai di bumi, dan apa yang dianggap bernilai di syurga. Dan memahami dengan betul, sebab kita patut hidup menurut firman Tuhan. Saya berharap Anda akan lebih memberikan kemuliaan, kesyukuran, dan penghormatan kepada Tuhan pada hari yang diberkati ini. Saya berharap Anda akan menerima banyak rahmat. Saya tamatkan khutbah ini. Sekian, terima kasih.